Kalau silat tadi untuk apa? Ha? Tak kuat lah. Tak kuat? Tapi nak disilat aku tadi nak lawan. Kau boleh salam, kau boleh bunuh ke tuan kau. Kau kenal tuan kau? Kau kenal muka dia? Tak kenal muka dia pun? In? Baik. Kau panggil kau tengok sini. Ni, siapa ni? Tuan kau eh? Kan? Tak kuat, kan? Ini tuan kau kan? Tanya kau jawab tak kuat. Ini tuan kau kan? Betul? Ha? Tadi kau cakap kau tak kenal? Sekarang aku tunjuk kau kenal. Apa tuan kau buat? Okey, aku panggil kau tengok tuan kau. Kau tengok dia apa aku buat. Apa jadi ke tuan kau? Ha? Kenapa? Kenapa dengan tuan kau? Tengok. Ha? Ya, dia kenapa tu? Ha? Ya, dia kenapa tu sekarang ni? Dia kenapa tak sekarang ni? Dia jadi apa? Tak betul? Macam kau juga lah. Ha? Siapa dia? Isteri. Yang tengah ni lelaki siapa? Yang hujung tu? Awak siapa? Rosli. Rosli Benjin.
batu. Sudah. Ya. Ya, oke. Ya. Nah, kan. Udah dulu ya. Hah? Bukan mana nih.